So kita akan shoot content lah, Mat. Content kita ke mana? Depan UATM. Macam mana? UATM. Sekejap lagi korang tengok lah. Mana yang baru follow aku, mungkin korang baru kenal lah UATM. Tapi mana yang dah follow aku lama, UATM, dia orang akan kenal. Okay? UATM ni memang track, orang kata. Track sekilo. Okay? So kita pergi untuk content je. Paip. For first time, video paip on board. Sekejap lagi kau buka handphone aku, Syekh. Dalam beg. Dekat tempat cerah kan, bawah lampu. Kita laju. Lepas tu aku speed. Prap. Video kau maintain je hadap. Hadap. Hadap tepi. Aku akan peram dia. Prap. Aku buka. Lampu-lampu ni lah. Ha, kau rekod je penuh. Ha, lepas tu depan ATM. Jangan kita nak shoot gambar dulu. Kita ketatkan dia. Kita kepat. Kita pergi starting. Lepas tu tak boleh borak, Mat. Kau rekod je. Syekh, dua angle, satu tengah.
Ketika dia tanya, bang, lepas belumba, motor boleh mati tu ke? Bang, mana ada motor lepas belumba tak boleh mati nak tunggu enjin sejuk? Pelotok kau lagi, kau hidup enjin motor tak berjalan lagi tu. Panas, mat. Bang, dulu. By the way, okay, ni first reaction aku dengan... Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.